Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berita Pagi Sarawak edisi Kamis 31 Disember bersama saya Fazril Hisham Afandi. Sarawak hentikan import ayam dari kilang di Belanda dan Denmark sejak bulan Mac lepas. Menteri Muda di Jabatan Ketua Menteri Hal Ehwal Islam dan DBKU, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi berkata, ini adalah berikutan permohonan daripada Persatuan Penternak Ayam Negeri Sarawak yang mahu agar import ayam dikurangkan. Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi menjelaskan persatuan itu memberi komitmen bahawa bekalan daging ayam tempatan adalah mencukupi untuk menampung keperluan negeri ini. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat khas jatuan kuasa halal Majlis Islam Sarawak di Kuching. Sementara itu, menurut pengarah Jabatan Perkhidmatan Veterinar Sarawak JPVS Dr. Adrian Susin Ambud pula, lebih 100,000 ekor ayam disembelih setiap hari. Walau bagaimanapun, JPVS telah menggantung import ayam dari kilang di dua negara itu pada November lepas. Berikutan terdapatnya kes selama burung. Sementara itu, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi berkata JPVS, Jabatan Kastam di Raja Malaysia dan Kementerian Pembangunan Pertanian Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah perlu memperketatkan kemasukan daging import ke negeri ini. Jelasnya, tindakan itu bagi memastikan tiada berlakunya isu penyeludupan daging oleh pihak yang tidak bertanggungjawab seperti yang berlaku baru-baru ini. Beberapa kriteria telah ditetapkan sebelum kebenaran import diberikan antaranya adalah rumah sembelihan, Perlu diperiksa oleh JPVS dan JAKIM bersama-sama Kementerian Kesihatan Malaysia sebagai jaminan kebersihan makanan dan status halal. Di Sarawak bekalan daging tempatan adalah tidak mencukupi dan memerlukan import daging bagi menampung kadar sara diri yang kini pada paras 12%. Sarawak pada masa ini hanya membenarkan import daging lembu dari New Zealand dan Australia manakala daging kerbau pula adalah dari India. Kerajaan Sarawak telah melaksanakan banyak inisiatif dalam membantu usahawan baharu mencubur diri dalam bidang keusahawanan. Ini termasuk venture capital untuk usahawan muda dan skim kredit mikro Sarawak. Menteri Pengangkutan Datuk Lee Kim Shin berkata, program tersebut telah bermula sejak dua tahun lepas untuk melahirkan usahawan di semua peringkat termasuk penuntut universiti. Pemohon venture capital dan skim kredit mikro Sarawak yang berjaya akan menerima pembiayaan sehingga RM50,000 untuk membuka syarikat dan memulakan perniagaan. Datuk Likim Shin berkata dana berjumlah RM30 juta telah diperuntukkan di bawah pinjaman skim kredit mikro Sarawak dalam belanjawan negeri 2021 untuk terus menyokong usahawan dalam mengembangkan perniagaan mereka. Kerajaan juga telah memperuntukkan 10 juta ringgit untuk membantu perusahaan kecil dan sederhana PKS mempromosikan perniagaan secara digital dan 19 juta ringgit lagi untuk tabung bantuan khas usahawan kecil dan sederhana. Beliau berkata demikian ketika merasmikan pertandingan Sarawak Startup Entrepreneurs di Miri. Seramai 57 usahawan daripada pelbagai sektor seluruh negeri menyertai pertandingan yang diadakan secara dalam talian tersebut. Perkembangan status COVID-19 di Sarawak. Terdapat empat kes baru yang telah pulih dan dibenarkan discharge semalam dari Hospital Umum Sarawak iaitu dua kes dan Hospital Sibu juga dua kes. Ini menjadikan jumlah keseluruhan kes positif COVID-19 yang telah pulih dan dibenarkan discharge meningkat kepada 1,068 orang daripada jumlah keseluruhan kes COVID-19 di Sarawak. Menurut jawatan kuasa pengurusan bencana negeri JPBN Sarawak dalam kenyataan media menambah jumlah kes yang masih mendapat rawatan dan diasingkan di hospital adalah seramai 26 orang. Semalam terdapat satu kes positif COVID-19 dikesan di daerah Maradong bahagian Serike. Kes ke-1115 itu merupakan seorang lelaki warga tempatan yang balik dari Kuala Lumpur menaiki penerbangan dari lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur ke lapangan terbang Sibu pada 19 Disember lepas. Semasa tiba, kes telah diberikan arahan kuarantin selama 14 hari di rumah kes di Sungai Mado, Maradong, serta dipakaikan dengan gelang. Hujan seringan pada hari ke-8 telah dijalankan di sebuah klinik kesihatan kerajaan di Maradong, 28 Disember dan hujan RT-PCR kes didapati positif pada 29 Disember lepas. Semasa siasatan awal, kes mengaku tidak keluar rumah tetapi telah makan bersama ahli keluarga yang lain dan telah menerima kunjungan beberapa orang penduduk dari rumah panjang yang sama semasa sembutan Hari Krismas. Kes ini tidak menunjukkan sebarang tanda atau gejala jangkitan dan telah dirujuk dan dimasukkan ke hospital Sibu untuk rawatan lanjut. Kes ini dikategorikan sebagai kes import B yang telah mendapat jangkitan semasa masih berada di Kuala Lumpur kontak rapat ahli keluarga kes telah dimasukkan ke pusat karantin untuk saringan COVID-19 dan bagi tujuan pengasingan dan pemantauan lanjut. Pengesanan kontak-kontak rapat lain kepada kes ini dan tindakan pengesanan kes secara aktif sedang giat dijalankan. Semalam daerah Kuching, Sibu, Bintulu dan Lawas kekal berstatus kuning dengan jumlah keseluruhan kes jangkitan tempatan dilaporkan dalam tempoh 14 hari yang lepas iaitu Sibu 2, Kuching 1, Bintulu 1 dan Lawas 1 manakala 36 daerah lain kekal berstatus hijau. Tren pembinaan lantai mezzanine dalam restoran-restoran di Bandar Sibu semakin meningkat. Justru itu, Majlis Perbandaran Sibu MPS mengambil inisiatif untuk menggariskan satu polisi sebelum lantai mezzanine boleh dibina di sesebuah premis perniagaan. Menurut pengurusi MPS Clarence Ting pihaknya mengambil serius perkara ini kerana ia melibatkan keselamatan orang awam. Jelasnya apa-apa struktur yang didirikan dalam sesebuah premis perniagaan haruslah diperiksa dan disahkan kekukuhan dan tahap keselamatannya. Menurut beliau apabila lantai mezzanine dibina ia juga perlu mendapat kelulusan daripada pihak bomba. Council on behalf of the public. Okay? Is very serious about this matter because we do not want the public that comes to this shop and then uh, have their personal safety compromised because the owners did not get the license. Clarence Sting bercakap pada sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat ahli majlis MPS. Tambahnya bermula tahun 2021, pemilik kedai yang menggunakan lantai mezzanine juga disaran mendapatkan insurans liability awam bagi melindungi pelanggan mereka. Antara prosedur operasi standard SOP yang digariskan oleh pihak MPS untuk pemilik premis perniagaan ini adalah mewajibkan mereka untuk menghantar pelan ubah suai bangunan mereka yang telah diperakui oleh konsultan kejuruteraan kepada MPS. Selepas diluluskan, barulah mereka boleh memohon permit ubah suai bangunan untuk memulakan proses ubah suai di premis perniagaan mereka setakat ini sebanyak 15 permohonan untuk kerja pembinaan lantai mezzanine telah dihantar kepada pihak MPS dengan 5 daripadanya telah pun mendapat permit menduduki Tabung Baitul Mal Sarawak TBS telah mengagihkan sebanyak rm ringgit bantuan kepada golongan asnaf di bahagian Sarike. Pengurus Besar TBS, Datuk Abang Mohd Syibli, Abang Mohd Naili berkata, bantuan tersebut telah diagihkan kepada 191 buah keluarga yang layak menerima bantuan sara hidup di bahagian Sarike. Inilah peranan uh, Baitul Mal di mana kita tidak dapat uh, membiarkan mereka-mereka uh, yang terkesan yang memerlukan bantuan ini dan kita uh, sentiasa memastikan mereka uh, dapat dibantu ketika masa mereka memerlukan. Di bahagian seri K, seramai 100 orang penerima merangkumi meradong 43 penerima, seri K 32 penerima, julau 6 penerima, tanjung manis 18 penerima dan pakan seorang penerima dengan jumlah agihan bantuan sebanyak RM80,000. Manakala di bahagian betong iaitu di bawah seli antibias cawangan seri K, seramai 91 orang penerima dengan bantuan berjumlah sebanyak RM74,100 telah diagihkan. Ujiannya lagi, sepanjang tempoh tahun ini, 6,700 permohonan telah diproses dan dibantu oleh TBS dengan peruntukan sejumlah RM3 juta ringgit dikeluarkan daripada dana zakat. Tambah beliau dengan adanya penggunaan aplikasi jejak asnaf 3.0 dengan telefon pintar, ia dapat memudahkan masyarakat justru membantu pihak TBS mengesan masyarakat yang memerlukan bantuan dengan lebih efektif. Menyedari potensi Gunung Buddha yang dijadikan kawasan pelancongan, Majlis Daerah Limbang MDL melalui jawatan kuasa pelancongan dan pembangunan komuniti menganjurkan ekspedisi ke gunung tersebut disertai 30 peserta. Perjalanan memakan masa lebih kurang 3 jam menaiki pacuan 4 roda. Laporan Muhammad Syazwan Kadil. Untuk memahamkan pelancong berhubung latar belakang Gunung Buddha dan kawasan sekitar, pemandu pelancong bertauliah disediakan sebelum aktiviti meredah denai dimulakan. Dalam perjalanan, pelancong dapat melihat beberapa gunung berhampiran dalam Taman Negara Mulu iaitu Gunung Api dan Gunung Kedarat. Sudah pasti tempat ini merupakan hutan yang tidak terusik dan didapati banyak tumbuhan-tumbuhan yang menarik dan uh, pandangan pemandangan yang begitu uh, uh, menarik sekali bagi pengunjung untuk datang ke tempat ini. Saya sangat teruja dengan. Uh, uh... Keindahan. Keindahan flora dan fauna sehingga air sungainya yang begitu indah yang sesuatu yang tak pernah saya fikirkan sebelum inilah. Untuk menarik pelancong menjadikan lokasi ini sebagai tempat pertama dalam senarai dikunjungi, beberapa kemudahan infrastruktur juga wajar disediakan. Memberi banyak inspirasi dan juga ini boleh dijadikan sebagai platform untuk uh, kita me, meluangkan masa dengan alam semula jadi dan juga merilis tension kita. Gudung Budak mempunyai keindahan flora dan fauna yang semula jadi dan masih belum diterokai dan tidak boleh diterokai tanpa kebenaran. Keindahan semula jadinya merupakan ciptaan Ilahi. Sazwan Kadil RTM. Paparan itu tadi mengakhiri berita bagi Sarawak edisi 31 Disember hari ini. Meskipun tahun 2020 bakal melabuhkan tirainya, pastikan kesetiaan anda terus mekar dan subur bersama kami di RTM. Saya Fazlul Hisham Afandi, salam hormat. ............